Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Seberang Perai. Jadi buat masa ini saya sedang mengendalikan kursus intensif English or intensive English program. Jadi program ini saya akan mengendalikan 30 sesi, 30 lessons, di mana saya akan mendedahkan kalian kepada berjenis-jenis bahagian bahasa, termasuk vocabulary, grammar, saya ajar pronunciation, translation, dan lain-lain lagi. Struktur ayat, mengenal pasti kesalahan ayat, ayat sama erti, dan lain-lain lagi. 30 bab, 30 sesi. Dan selepas itu saya akan mula memuat naik setiap bab buku saya ini. Yang kedua, Dui Bahasa. Ini pun atas permintaan subscriber, penonton dan pelajar-pelajar saya, agar saya membuat sebuah buku di mana ada penerangan dalam bahasa Melayu. Jadi buku ini pun sudah diterbitkan. Dan jikalau kamu ingin membeli, bolehlah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Okey? Dan buku ini saya akan memuat naik setiap muka surat dalam buku ini dalam YouTube channel saya selepas 30 bab ini. Okey? Dan jikalau kamu ingin membeli level 1 masih ada. Boleh juga memesan dan sama juga gunakan 01978782999 WhatsApp ini. Dan jikalau kamu ingin menyertai kursus baharu saya, kursus penulisan pemahaman vocabulary, iaitu kosakata, translation penterjemahan, grammar, pronunciation ataupun sebutan, dan speaking. Okey, speaking ada yang kelas ini speaking, kita menggunakan bahasa Melayu untuk belajar bahasa Inggeris. Contohnya, sudah berapa lama kamu melibatkan diri dalam jurusan ini? Kemudian English macam mana cakap ayat yang saya cakap tadi, atau soalan yang saya kemukakan dalam bahasa Melayu kelas ini. Dan saya telah mendapat satu permintaan, iaitu membuka satu kelas Inggeris percakapan, pertuturan untuk orang-orang yang mempunyai tahap yang okey. Dan permintaan ini ialah kelas ini mereka ingin berbual-bual sesama diri dalam kelas, dan saya diminta untuk memberi tajuk dan mereka berbincang seperti forum, dan mereka ingin juga sendiri membuat persembahan. Jadi tajuk diberi atau dia pilih tajuk sendiri, lepas itu dia persembahkan dalam kelas. So saya rasa okey, kelas sebegini okey. Saya setakat mendengar. Jadi ada kesalahan saya akan memberitahu. Jadi ini akan membina apa kita kata keyakinan, membina keyakinan untuk orang yang sudah boleh cakap. Mungkin tidak berapa baik, tetapi mereka ingin menyertai kelas sebegini supaya lebih baik. Okey? So sebenarnya ini kelas yang ketiga saya tidak tulis sebab ini permintaan yang saya sendiri ingin buka ini dua. Dan permintaan itu saya akan buka juga. Okey? Jikalau ada cukup pelajar pasti saya akan buka. Dan sudah pun saya beritahu semua. Okey? Jadi selepas 30 bab ini, sebelum saya memulakan pengajaran buku ini dalam YouTube channel saya akan membuat satu live
Dan dalam live saya sedia menjawab soalan kamu. Itu nombor 1. Nombor 2, saya akan memberitahu kamu menjawab atau menyelesaikan masalah yang ibu bapa, pelajar-pelajar sendiri dan guru-guru sekolah dalam menguasai bahasa Inggeris. Banyak kali saya dengar dari pelajar, mereka bercakap, ada juga dalam kelas mereka menghadapi guru bahasa Inggeris yang sendiri sangat pandai, sangat bagus bahasa Inggeris mereka. Tetapi waktu guru tersebut membuat penerangan, mereka tidak faham apa yang dikatakan oleh guru tersebut. Jadi bagi kamu, jikalau kamu seorang ibu bapa, guru atau pelajar sendiri, maka dalam live ini saya akan beritahu kamu. Mungkin kamu boleh belajar dari saya bagaimana mengajar. Mengajar anak, adik-beradik, mengajar sendiri atau mengajar anak murid kamu. Kamu sebagai guru. Ada juga pelajar saya yang beritahu saya, guru Inggris mereka sangat garang, jadi mereka tidak berani tanya. Jadi mereka kalau tidak tahu pun begitu sahajalah. Jadi saya untuk murid-murid sedemikian saya bagaimana cakap, menasihati kamu lah agar sabar ya, sabar dan belajar dari saya. Mungkin pada suatu hari nanti guru yang garang itu pun tidak garang, okay? Dan dalam live saya akan menyelesaikan masalah. Jadi kamu boleh belajar dari saya bagaimana menguasai bahasa Inggris. Dan seperti kamu tahu juga, di samping kelas ini kamu juga boleh menghubungi saya 019-7878-299. Menghubungi saya jikalau kamu menghadapi masalah dalam pelajaran, dalam mengajar anak sendiri atau adik-beradik sendiri, atau kamu seorang guru tetapi seperti kita cakap berasa macam pusing, tidak tahu cara mengajar, kamu boleh menghubungi saya, WhatsApp saya, jangan telefon. Number ini untuk WhatsApp. Jadi kamu boleh WhatsApp dan bolehlah kamu membuat temu janji dengan saya 1 atau 2 jam untuk saya menyelesaikan masalah kamu. Tak payah menghadiri kelas. Ada masalah hubungi saya. Saya ada masa 1 jam, setengah jam, okey. Saya akan memberi kamu tunjuk ajar. Begitu, okey? Jadi hubungilah saya ya kalau ada masalah. Sesi ini sesi ke-8. Perkataan ini sangat bagus, luas digunakan dan luas penggunaannya juga. Sebab itu perkataan ini saya pilih untuk kamu. Fetch. Sebutan ini phonetic transcription. Maksudnya dalam phonetics inilah cara menulis fetch. Dan ini setakat menyebutlah, saya tulis supaya kamu tahu kaedah menyebut. Jadi biasanya CH di belakang, CH di depan pun juga. Contohnya chair, okay, chair, begitu, okay. So nombor 1, I want to fetch my son from school. Apakah maksudnya fetch di sini? Bahasa Melayu kita cakap menjemput anak di sekolah. Saya ingin menjemput anak saya. Yang menjemput itu dipanggil fetch. I want to fetch my son, daripada gunakan from school. Ataupun I want to fetch my wife from work. Atau I want to fetch my husband from the gym. Okey juga, tidak ada masalah. Pokoknya fetch itu mengambil dia dengan kereta, menjemput. The villagers fetch water from this well. Yang well ini bukan baik. Kadang-kadang kita cakap, how are you? Oh, very well, thank you. Yang well itu
baik, bagus. Atau are you feeling well? I'm feeling well, I'm not feeling well. Maksudnya sakit lah kalau not feeling well. Jadi maksudnya tidak sehat lah kalau tidak not feeling well. Kalau feeling well itu sehat. Tapi di sini well ialah telaga ataupun perigi. So kalau saya cakap fetch water, mengangkat atau mengambil air dari perigi atau telaga. So gunakan fetch juga. So fetch ini luas penggunaan dan saya rasa sangat dekat dengan kita sebab ini English harian. Pasti kita akan menggunakan dan pada hari ini atau hari yang lain. Dan sini quick go and fetch the doctor. Wah, ada kecemasan. Cepat pergi mendapatkan dokter. Maksudnya pergi ke sana, datang bersama dengan dokter untuk merawat pesakit. Itu pun gunakan fetch juga, mengambil dia maksudnya. Okay? Dan last kali, this piece of land can fetch ringgit 1 million. Yang fetch itu maksudnya dijual. Fetch maksud dijual dan mendapat keuntungan. Kemudian 1 million ringgit, 1 juta ringgit. Atau painting, painting minyak, oil painting, lukisan yang cantik-cantik. Wah, can fetch banyak duit. So can fetch 10,000 ringgit. So fetch itu maksudnya dijual dan mendapatkan duit di belakang berapa lah, 1 million ringgit ataupun a lot of money, tak apa, boleh juga, tiada masalah. Okay, so inilah penggunaan fetch. Okay, jadi sangat senang juga kalau kita tahu. Jadi saya berharap kamu suka akan video saya dan sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa lesson number 9. Oke, saya ingin mengucapkan selamat tinggal dan terima kasih kerana menonton video saya.